saya ingin memaklumkan bahawa kerajaan telah menubuhkan sebuah jawatankuasa khas bagi membuat kajian penyelarasan kurikulum untuk sekolah-sekolah agama rakyat dan juga ma'ahad tahfiz seluruh negeri Perak, yang dipengerusikan oleh yang amat berbahagia Tan Sri Wan Nordin selaku pengerusi Majlis Agama Islam Negeri Perak. Ianya juga selaras dengan titah kebawahduli Yang Maha Mulia Tuanku untuk kajian ini dibuat bagi tujuan kita memperbaiki kedudukan pendidikan agama di negeri Perak kita. Dan ianya selaras juga dengan visi Majlis Agama Islam dan juga kerajaan negeri bagi memastikan kualiti pendidikan di sekolah-sekolah agama dan ma'ahad-ma'ahad tahfiz ataupun sekolah-sekolah tahfiz sentiasa berada pada kedudukan yang baik dalam konteks kurikulumnya. Membicarakan tentang kurikulum, ianya bukan hanya terletak kepada silabusnya tetapi juga merangkumi semua aspek kurikulum. Antaranya masuklah dari segi persediaan guru-gurunya, persediaan prasarana-prasarana infrastruktur yang ada bagi sesebuah sekolah, dan juga dari segi kualiti pengajaran yang ada di setiap buah sekolah yang diwujudkan. Negeri Perak mempunyai banyak sekolah ma'ahad tahfiz dan juga sekolah-sekolah agama. Yang paling penting ialah ianya perlu diselaraskan bagi menjaga dan juga membantu agar kualiti yang ada itu sentiasa berada di tahap yang terbaik.